Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Bertemu lagi dengan Akela. Kali ini projek DIY kita sambung lagi dengan projek DIY kali ini kerana ada barang yang baru sampai. Jadi ada lagi projek DIY. Jadi kita unboxing apakah barangnya dan apakah projek kali ini. Okey, mari kita tengok. Oh, nampak macam nampak macam benda seperti besi-besi. Jadi kita tengok apakah barangnya yang akan dah siap nanti. Okey, stay tune. Okey guys, lepas dah keluar kotak, ada besi-besi macam ni. Tak tahulah apa benda ni, sebab apa. Manual box pun tak ada. Jadi kita Akela kena tunggulah. Kena tunggu apa yang benda ni, sebab manual ni tak ada. Okey, stay tune. Okey guys, dia ada 6 bahagian. Okey, 1 2 3 4 5 dan 6 . Nanti kita tengok macam mana kita nak sambung satu persatu. Stay tune. Okey guys, mula-mula ambil bahagian yang ini. Ini bahagian yang pertama. Okey, bahagian pertama kita tegakkan. Okey, kita tegakkan. Kemudian ambil bahagian yang ini. Bahagian yang 4 segi ni, 4 segi 4 tepat . Dia ada skru. Okey, ada skru. Kita pulas saja. Okey, kita pulas saja, keluarkan, buka skru dulu dan kita masukkan dalam lubang ni. Masukkan dalam lubang dan kita skru balik. Kita skru, tak apa, kita skrukan dulu, nanti baru kita ketatkan dengan spanner lah. Dengan spanner. Okey. Lepas itu sama, bahagian yang sama. Bahagian yang sama. Ada lubang juga untuk di sebelah dia. Buka dan masukkan. Okey, masukkan. Ikat skru. Okey, kita ketatkan skru. Baik, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Nampak? Okey, nampak? Baik, seterusnya cari bahagian yang ni. Yang macam ni, bentuk macam ni. Okey, bahagian bentuk yang macam ni kita masukkan. Kita masukkan saja. Okey, masukkan saja dalam ni. Masukkan dan tekan. Okey, masukkan dan tekan. Sama juga. Bahagian yang sama juga. Masukkan di sebelah sini. Masukkan di sebelah sini. Masuk dan tekan. Okey, masuk dan tekan. Sangat mudah, walaupun tak ada manual instruction, sangat mudah. Dan akhir sekali, bahagian yang ini, bahagian yang ini akhir sekali di atasnya. Di atas sekali. Okey, di atas sekali, sama juga. Masuk dan tekan. Okey, masuk dan tekan. Simple bukan? Dan akhirnya siap. Itu saja. Okey. Yang penting apa? Jangan lupa subscribe. Berjumpa lagi dengan next project DIY yang akan datang. Bye bye. Bye bye.